نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نوينا تعلم وتعليم وتذكر وتذكير ونفع والانتفاع وإفادة واستفادة والحث على تمسكه بكتاب الله وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى ودلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى نوينا تعلم وتعليم وتذكر وتذكير ونفع والانتفاع وإفادة واستفادة والحث على تمسكي بكتاب الله وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى ما بعد. Jadi alhamdulillah tuan-tuan, ibu-ibu, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi malam ni kita bermula kembali kuliah kita Indahnya Hidup Bersyariat setelah lama kita berhenti, dan alhamdulillah nampak surah baru. Syukur daripada kecil jadi besarlah. Tapi nampak makin jauh pula orang lelaki ni. Tuan-tuan boleh tak penuhkan surah depan? InsyaAllah tuan. Boleh tak yang tak uzur, yang tulang belakang ni masih kuat? Kita tak nak surah makin besar, orang makin jauh. Sebab tu saya suka mengajar surah pada masjid. Masjid ni sayup je. Kita belajar bersusah payah untuk agama tuan-tuan. Kita menanggung sedikit penat, Allah Ta'ala kira kita punya ganjaran pahala. Kalau kerja buat dunia kita, kita kerja pagi sampai petang tuan-tuan penat, sanggup kita berpenat untuk mencari gaji di hujung bulan. Tapi untuk akhirat kita nak bersantai-santai. Dalam untuk ilmu kita kena ada kesungguhan. Tak nak kita nak relax sementara tunggu isyak, tak nak. Kita memang untuk belajar. Jadi di antara adab belajar, kita kena penuhkan ruang hadapan. Kalau tidak saya nampak perempuan je lah kan? Saya nak tengok muka muslimin, bukan muslimat. Baik, insyaAllah kita sambung kembali kita punya kitab Indahnya Hidup Bersyariat. Muka surat berapa? 135. Pengertian solat qasar. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi fid daraini amin Allahumma amin. Baik, sambung kembali muka surat 135, iaitu dalam bab pengertian solat qasar. Hari ni orang sudah mula balik kampung. Saya keluar awal tadi, melekat kat Senawang. Lama betul. Dah keluar awal tadi dah. Jam dekat Senawang. Orang nak balik kampung hari Jumaat. Jadi nak balik kampung ni kita kena, siapa yang dah tahu alhamdulillah, siapa yang belum faham bab qasar, bab jamak ni, kita dengar betul-betul supaya kita dapat beramal dengan betul. Qasar berbeza dengan jamak. Jamak lain, qasar lain. Jamak artinya menghimpunkan dua solat. Qasar artinya memendekkan solat yang 4 rakaat. Itu beza dia. Ada jamak yang ada qasar, ada jamak yang tak ada qasar. Boleh buat jamak tamam dengan jamak qasar. Jamak tamam artinya kita buat zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat. Kalau jamak qasar, kita buat zuhur 2 rakaat, asar 2 rakaat. Iaitu memendekkan solat daripada 4 rakaat menjadi 2 rakaat. Solat yang boleh dipendekkan menjadi 2 rakaat ialah solat isyak, zuhur dan asar. Adapun maghrib dan subuh tidak bolehlah dikasarkan. Maghrib tidak boleh buat 2 rakaat, subuh tidak boleh
pendek lagi 2 rakaat. Kalau subuh pun pendek lagi 2 rakaat, nak jadi berapa? Ha, kosong rakaat. Solat jamak dan qasar, solat jamak dan qasar ialah solat yang hanya boleh dilakukan apabila seseorang itu bermusafir lebih daripada 2 marhalah. Dalam mazhab kita Syafi'i, dalam mazhab Syafi'i kita boleh buat jamak. Tapi ada mazhab yang tak boleh buat jamak, iaitu mazhab Hanafi. Orang yang bermazhab Hanafi tidak boleh buat jamak. Mazhab mereka tak ada jamak. Mazhab mereka cuma ada qasar sahaja, jamak tak ada. Kita ada jamak dan sekali dengan qasar. Solat jamak dan qasar ialah solat yang hanya boleh dilakukan apabila seseorang itu bermusafir lebih daripada 2 marhalah. 2 marhalah ni pun ada khilaf di kalangan ulama berapa kilometer. Baik, lagi saya beritahu hal-hal yang berkaitan dengan jamak qasar. Apabila seorang itu bermusafir lebih daripada 2 marhalah, ulama berbeza pandangan dalam menentukan jaraknya, yang menyatakan 48, 56 dan 60 batu, maka dia harus melakukan solat qasar dan jamak sekali. Baik, kalau kita kira kilometer macam mana? Disebut dalam kitab Fiqh Manhaji, iaitu daripada kitab terjemahan Fiqh Manhaji Jabatan Mufti Negeri Sembilan. Dalam kitab Fiqh Manhaji, 92 ataupun 93 kilometer. 92 ataupun 93 kilometer sudah boleh buat jamak qasar. Disebut dalam kitab Safinatun Najah, mazhab Syafi'i juga, ataupun dalam kitab Takriratus Sadidah, kitab versi bahasa Arab, jarak yang boleh untuk kita buat jamak qasar adalah 82 kilometer. 82 kilometer. Kalau terkurang 2 kilometer tak jadi masalah, boleh buat jamak qasar. Walaupun perjalanan kita tu adalah perjalanan pergi kerja, setiap hari kita pergi kerja 80 kilometer, balik 80 kilometer, kita boleh buat jamak qasar. Tapi hari-hari saya pergi 80 tak ada masalah. Dia tak ada syarat kata kalau pergi hari-hari 80 kilometer tak boleh, tak ada syarat. Kita pergi ulang-alik setiap hari ke, ataupun seminggu sekali ke, atau sebulan sekali ke, kita boleh buat jamak qasar. Yang penting jalan 80 kilometer tu adalah jalan sehala. Tuan-tuan jangan campur pula. Pergi 40 kilometer, balik 40 kilometer. 80 kilometer. Tak boleh buat. Qasar tak boleh buat. Jadi nak qasar jamak, kita kena satu hala 80 kilometer. Baik. Artinya boleh menjamakkan 2 solat serta mengqasarkan. Mengqasarkannya sekali, walau bagaimanapun dia boleh melakukan antara salah satu yang berikut. Betul ke sambungan ni? Betul. Menjamakkan 2 solat fardu tanpa qasar. Jamak tapi tak ada qasar. Macam mana? Contohnya dia buat solat zuhur 4 rakaat, dah selesai zuhur 4 rakaat, dia buat asar 4 rakaat. 8 rakaat. Jadi 8 rakaat. Ada jenis jamak dengan qasar, ada jenis jamak tanpa qasar. Di antaranya juga adalah jamak hujan. Jamak sebab hujan. Pernah buat tak? Tak pernah buat. Tak, dan tak biasa buat. Dan kita punya negara ni memang tak cukup syarat untuk buat jamak hujan. Sebab dia ada syarat. Syarat dia pertama sekali, mestilah hujan tu turun dengan lebatnya pada solat yang pertama. Kalau siang, iaitu solat zuhur. Zuhur tu hujan lebat. Zuhur tu hujan lebat, betul, hujan turun lebat. Kemudian perjalanan kita daripada rumah nak pergi ke masjid ataupun ke surau, tidak ada pelindung. Tak ada pelindung, tak ada payung, tak ada kereta, tak ada apa. Menyebabkan pakaian jadi kotor, lecah dan sebagainya. Sampai surau, lepas solat zuhur, kita boleh buat, terus buat solat asar. Terus boleh buat solat asar. Tapi kalau kita datang pun dengan kereta, balik pun dengan kereta, maka tak boleh buat. Tak boleh buat. Orang dulu-dulu mungkin boleh buat. Kalau antara jarak rumah kita dengan surau masjid, ada bumbung, jalan bawah bumbung pun tak boleh buat juga. Tak cukup syarat.
Syarat dia adalah menyebabkan kotornya pakaian kalau kita berulang-alik ya, daripada masjid balik, lepas tu balik-balik, boleh jadi basah. Tapi tak nak buat pun tak jadi masalah. Tak naklah buat jamak zuhur asar, nak tunggulah sampai asar pun boleh juga, silakan. Hukum dia harus. Kemudian menjamakkan dua solat fardu dan qasar. Jamak dua solat fardu dan juga berserta qasar, seperti mana kita faham, zuhur kita buat dua rakaat, asar pun kita buat dua rakaat, dipanggil jamak dan qasar. Ini dipanggil rukhsah. Rukhsah ni kelonggaran. Ada orang dia takut-takut nak buat qasar, tak berani, takut tak sah sembahyang sebab tak biasa buat. Kena buat baru kita rasa biasa qasar. Kalau kita sampai ke destinasi satu tempat tu, destinasi satu tempat tu, berapa lama kita boleh buat jamak qasar? 3 hari 3 malam full. 3 hari 3 malam yang full, tak termasuk hari sampai dengan hari balik. Hari sampai hari balik jangan kira, tengok baki tinggal berapa. Kalau baki ngam-ngam 3 hari, contohnya macam inilah, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Kita sampai hari Isnin, kita cadang nak balik hari Jumaat. Jadi full day-nya berapa hari? 3 hari. 1, 2, 3. Selasa, Rabu, Khamis. Jadi 3 hari ini kita boleh buat jamak qasar. Adapun dalam perjalanan hari Isnin tu, sepanjang jalan kita boleh buat jamak qasar. Sampai ke destinasi pun boleh buat jamak qasar. Nak balik hari Jumaat tu pun kita boleh buat jamak qasar. Bagi orang lelaki, diharuskan meninggalkan solat fardu Jumaat pada hari tu. Tak nak pergi sembahyang Jumaat, tak ada masalah, tak berdosa. Sebab kita masih dalam tempoh musafir. Tapi nak pergi pun tak ada masalah. Tapi kalau menyebabkan fitnah, nak mengelakkan fitnah, afdalnya pergilah. Kita balik kampung contohnya. Mana kampung? Loi Timur tu. Berapa kilometer Loi Timur? Jauh tu. Padang Pahang tu kan. Boleh buat jamak qasar. Jadi rumah mak kita tu sebelah tu masjid. Buka pintu je masjid sebelah. Itu ustaz kata tak payah sembahyang, tak apa, tidur lah. Orang tak faham, apa nak jadilah lebay ni. Semalam Jumaat pun tak nak. Orang kampung tengok, nama je AJK Surau, tak pergi sembahyang Jumaat. Padahal tak ada masalah pun. Jadi nak elak fitnah, kita pergilah solat Jumaat. Baik. Mengqasarkan solat tanpa jamak, iaitu mengerjakan solat zuhur, asar, isyak dengan dua rakaat yang berasingan pun boleh juga. Contohnya macam mana? Masuk waktu zuhur, kita solat zuhur saja. Tapi buat dua rakaat. Buat dua rakaat. Bagi salam, lepas tu tak buat solat asar. Azan asar, kita pun sembahyang sunat asar dua rakaat, kemudian kita buat solat fardu asar dua rakaat juga. Malamnya maghrib kita kena buat tiga lah, tiga rakaat. Azan isyak kita buat dua rakaat. Tapi walau macam mana pun, orang lelaki khususnya, kita kena utamakan solat jemaah. Kalau kita tak ada apa-apa urusan, tak ada apa-apa urgent, nak terkejar, nak rushing ke, tak ada apa-apa, kita relax. Kita utamakanlah solat jemaah. Apa maksud saya? Maksud saya, kalau kita sembahyang qasar, kita kena sembahyang seorang-seorang. Contohnya, kalau kita buat jamak, kita dapat sembahyang seorang-seorang. Kalau kita tak jamak, kita boleh buat sembahyang berjemaah. Jadi kita buatlah macam biasa, solat maghrib 3 rakaat, masuk je waktu fardu isyak, nanti kita pun buat isyak 4 rakaat. Adapun qasar ni bagi orang yang ada urusan yang penting, yang nak kejar masa. Nak kejar masa, kita buat jamak dan qasar. Baik, jelas ada soalan sekat ni? Ada soalan tak? Ha.
Apa macam ni? Kuat sikit bang. Okey, bismillah. Kita pergi satu tempat tu, kita ikut dia orang sembahyang tamam. Kan? Contohnya sembahyang maghrib. Okey, sembahyang zuhur lah. Kita ikut sembahyang zuhur, sembahyang berjemaah. Lepas tu kasar. Jamak kasar. Boleh? Masih boleh buat? Walaupun dia tak ada syarat, kata siapa yang dah buat tamam sembahyang asar nanti tak boleh buat kasar, tak ada. Tak syarat macam tu. Contohnya sembahyang fardu zuhur kan, kita ikut orang kampung, sembahyang fardu zuhur kita kena buat 4 rakaat. Kita nak buat kasar, tak boleh buat kasar. Makmum yang musafir, kalau imam tu buat 4, makmum tak boleh buat 2. Makmum tak boleh kasar. Makmum pun kena buat tamam juga macam imam, 4 rakaat solat zuhur. Setelah selesai solat zuhur, dah selesai solat zuhur, imam pun wiridlah. Jadi kalau kita nak buat jamak kasar, nak buat jamak, maka tak boleh ikut imam. Nanti putus mualat. Dia kena habis satu solat yang pertama, dia kena terus bangun iqamat dan terus buat solat kedua. Jadi kita bangun solat fardu asar tadi, kita boleh buat 2 rakaat. Zuhur tadi 4 rakaat, asar kita boleh buat 2 rakaat. Jadi mengkasarkan solat ni hukum dia sunat. Dapat pahala kalau kita dalam musafir. Mengkasarkan. Adapun jamak hukumnya harus dalam mazhab Syafi'i. Macam mana? Kita kena niat kasar lah. First tadi, solat zuhur. Solat zuhur tadi kita cuma niat 4 rakaat macam biasa. Kemudian dalam semayang tu kita niat dalam hati nak jamakkan dengan solat asar. Dalam semayang, dalam semayang tu tak kira lah tengah rukuk ke, tengah iktidal ke, tengah tahiyat ke. Janji jangan sampai selepas bagi salam. Sebelum salam tu kita boleh niat untuk menjamakkan solat. Ikutlah ayat macam mana sekalipun tak ada masalah. Tapi orang Melayu ni dia kena sahaja, sahaja aku. Dia sahaja je. Ikutlah niat, tak apa, tak ada sahaja pun tak apa. Aku nak jamaklah, macam tu cukup. Aku nak jamak, niat kan. Aku nak jamaklah dengan asar, cukuplah. Itu dah kira niatlah. Baik. Ayo. Boleh. Lepas solat Jumaat kita terus bangun buat jamak dengan solat asar. Dan boleh kasarkan solat asar. Kita on the way kan, nak pergi mana-mana, berhenti solat Jumaat, habis je solat Jumaat, kita terus bangun buat sembahyang asar 2 rakaat. Boleh. Macam mana? Ada tugas. Okey, soalan yang bagus. Soalan tu bagus. Abang tanya, kita bermusafir dengan ada urusan kerja. Cuma kita tak tahu bilakah urusan kerja kita tu akan selesai. Tadi saya beritahu 3 hari kan? 3 hari. Okey. Contoh bos kata, bos kata kau kena outstation. Pergi mana? Pergi Johor Bahru contohnya. Berapa lama bos? Belum tahu lagi. Selesai kerja balik kata. Tak selesai kerja tak boleh balik. Contoh kan. Jadi untuk kes yang macam ni dipanggil urusan tertangguh, dipanggil urusan tertangguh. Kalau urusan tertangguh, kita boleh buat jamak kasar selama 18 hari. 18 hari.
termasuklah kereta rosak contohnya. Kita balik kampung kan, nak balik Seremban, tiba-tiba tak boleh start. Tak boleh start, ah sudah. Towing datang, tarik pergi bengkel. Ah, tanya, bang, bila boleh siap kereta? Belum tahu lagi bang, kereta banyak ni. Ah, nanti dah siap saya call. Okey, maknanya terpaksalah duduk kampung. Tak boleh balik. Berapa lama nak buat jamak kasar? Boleh buat sampai 18 hari. Bermula daripada hari sampai. 18 hari. Lepas 18 hari dah tak boleh buat jamak kasar. Untuk kes tertangguh sahaja. Tapi kalau kita mula-mula sampai dah niat nak duduk 18 hari, tak boleh buat. Aku nak duduk 18 hari lah. Sampai je dah tak boleh buat jamak kasar. Tapi kalau urusan tertangguh macam tadi, nak tunggu kerja, nak tunggu tiket ataupun kapal terbang delay, tak tahu berapa lama delay, kapal terbang rosak, jadi duduk kat airport, kat hotel, boleh buat 18 hari. Itu untuk rukhsah, untuk orang yang urusan tertangguh. Baik. Solat jamak dan qasar adalah suatu keringanan yang diberi oleh Allah kepada hambanya dalam segenap masa bagi orang musafir sama ada senang ataupun susah, asalkan melebihi dua marhalah. Walaupun ada kepentingan diri, ada kepentingan ataupun sebab malas lah. Jamak adalah senang, malas nanti nak berhenti-henti, walaupun macam tu. Kita sampai contoh lah, kita pergi makan angin, sampai je check in hotel. Masuk je hotel, buka je aircon, nak terjun dari katil lah ni. Azan Zuhur, Allahu Akbar, azan Zuhur. Dengar kat luar hotel ada masjid azan Zuhur. Baru sampai ni contoh, Padang Besar, Perlis, nak shopping. Contohnya. Jauh. Boleh tak kita kata malas lah, nak buat jamak takhir lah. Maknanya kita mentakhirkan solat Zuhur ke dalam waktu asar. Maknanya waktu asar nanti baru kita solat Zuhur. Boleh tak? Boleh, tak ada masalah. Jawapannya boleh. Ataupun dengan sebab shopping contohnya. Bang, kita jamak siap-siap bang, nanti shopping lama sikit. Lepas Zuhur memang nak shopping kau-kau ni, dah lama terkurung kat rumah. Kita pun sembahyang Zuhur 2 rakaat, asar 2 rakaat. Zuhur 2 rakaat, asar 2 rakaat, selesai sembahyang. Masuk waktu asar, shopping. Masuk maghrib, tak sembahyang lagi. Tak siap lagi shopping. Tak apa bang, kita buat jamak takhir. Ini apa ni, cadangan daripada isteri lah. Bang, kita buat malam ni jamak takhir. Kita solat isyak pukul 1 pagi ni. Solat maghrib 1 pagi. Maknanya jamak takhir. Boleh tak? Boleh. Maknanya dia shopping daripada pukul 3 sampailah pukul 12 malam. Maghrib dia tak solat lagi. Maka diharuskan untuk orang yang bermusafir. Tapi bagi orang yang dia jaga waktu maghrib kan, tak sedap lah tak sembahyang maghrib ni, rasa lain je, pergilah sembahyang maghrib tu. Tapi kalau ada musyakah, ada kesusahan contohnya, nak cari surau susah, ataupun maghrib biasanya surau jam. Surau jam waktu maghrib, maka kita pun buat jamak takhir. Waktu isyak lengang. Biasanya dekat R&R ni, apa waktu maghrib memang jam, kena beratur nak sembahyang maghrib. Baik, kemudian syarat-syarat qasar. Bismillah. Syarat-syarat qasar. Pertama, musafirnya hendaklah tidak bertujuan maksiat yang menyebabkan dosa. Tapi kalau sampai sana terbuat dosa, maka tidak membatalkan syarat qasar. Kita niat nak pergi bawa isteri, bawa family pergi jalan-jalan. Bawa lah pergi mana? Tepi pantai, pergi pulau Redang, Terengganu. Kan banyak pula Mak Saleh pakai bikini kat situ. Berjemur kat tepi pantai macam udang. Merah je, kita pun terbeliak tengok Mak Saleh tu. Tu maksiat tak? Maksiat. Boleh buat jamak kasar tak lepas tu? Boleh tak buat jamak kasar? Jawapannya boleh. Sebab tujuan pergi ke Pulau Redang tu bukan je nak tengok Mak Saleh. Kita nak naik bot, nak pusing pulau.
Ha, kita nak snorkeling, nak menyelam dalam laut. Tapi Mak Saleh ada situ pula, amoy pakai pakai seluar dalam kan, baju dalam je. Ha, kita pun tengok, tidak membatalkan qasar, tapi istighfarlah. Istighfarlah sebab dah tengok kan. Baik. Yang kedua, perjalanannya hendaklah tidak kurang daripada 2 marhalah. Baik, tak habis lagi buat musafir tadi. Musafir yang dibolehkan untuk jamak qasar, musafir yang pertama, musafir yang wajib. Apakah musafir yang wajib? Di antara musafir yang wajib adalah orang tu bermusafir dengan tujuan untuk membayar hutang, contohnya. Tapi sekarang tak payah musafir lah, kita transfer je lah. Tapi bayar hutang hukumnya wajib. Yang kedua, musafir untuk menuntut ilmu, nak pergi belajar, maka itu namanya musafir yang wajib. Yang kedua, musafir yang sunat. Hukum dia sunat bermusafir. Apa dia musafir yang sunat? Tujuan untuk mengeratkan silaturahim, ziarah keluarga, ziarah sahabat, ziarah orang sakit. Sekarang dah boleh merentas negeri, maka orang pun banyak pergi ziarah, maka hukumnya sunat. Yang ketiga, musafir yang harus. Musafir yang harus. Musafir yang harus ni contohnya kita bawa family kita pergi jalan-jalan, pergi melancong, membeli belah apa semua, itu musafir yang harus. Boleh buat jamak qasar. Yang keempat, musafir yang makruh. Musafir yang makruh. Yang harus tadi tu termasuklah kita musafir untuk tengok perlawanan bola sepak. Termasuk nak pergi tengok orang main bola sepak. Itu bukan perjalanan maksiat ke ustaz? Kenapa pula? Habis player semua pakai seluar pendek. Kita pergi sana bukan nak tengok lutut dia. Kita pergi sana nak tengok bola, orang main bola sepak. Bukan sebab nak tengok lutut player tu, nak buat apa? Kan? Jadi tujuan kita nak tengok negeri kita lawan dengan negeri orang lain. Maka boleh buat jamak qasar. Dan sekarang ni pun dah banyak orang sembahyang kat stadium. Bukan kat surau, dekat Padang tu. Buat sembahyang berjemaah, bagus sebenarnya. Satu dakwah. Sebab orang dulu-dululah tahun dulu tahun 90-an, orang pergi tengok bola mana sembahyang? Orang duduk kat stadium tu pukul apa? Sebelum asar dah duduk lah. Nak duduk depan nak tengok sampailah pukul 11 malam nanti. Tak sembahyang lah. Jadi bila ada pemikir-pemikir pendakwah ni yang memang kaki bola juga, dia jenis jaga sembahyang juga, maka buat sembahyang jemaah dekat tepi padang. Maka ramailah orang tunaikan solat fardu. Baik. Musafir yang makruh, termasuk musafir yang makruh, contohnya musafir dalam kitab fiqah sebut orang yang berniaga kain kapan. Dalam kitab fiqah, dalam kitab kitab Hasyiah Baijuri, fiqh mazhab Syafi'i juga, di antara musafir yang makruh adalah orang yang pergi berdagang kain kapan. Kenapa jual kain kapan hukumnya makruh? Dia tak haram, dia tak sunat, dia tak wajib, tapi makruh tengah-tengah. Kerana orang yang jual kain kapan ni, apa harapan dia? Harap-harap pula ada orang meninggal lagi ni. Covid laku lah kan, meninggal. Berapa ela nak? Nak 1 meter gunting. Banyak orang meninggal. Batu nisan musim Covid memang buat sale kau-kau punya. Batu nisan, kain kapan, kapur barus, one set. Jenazah punya kelengkapan. Musim Covid. Tapi tak boleh talqin pula. Tak boleh talqin. Tapi daripada hospital terus pergi ke ni kan, terus pergi ke kubur. Terus dia wrap dengan plastik. Macam mana? Terus ke bumi kan? Baik, yang kelima, musafir yang haram, iaitu tujuan untuk buat maksiat. Perompak, penyamun, dia nak pergi menyamun rumah datuk ni, rumah menteri ni, dia pun musafir. Ketua penyamun kata, kita tak boleh buat jamak qasar, sebab kita ni nak pergi penyamun. Tak boleh buat jamak qasar ya, kita buat masing-masing, buat semayang macam biasa. Ni penyamun berimannya, semayang jaga.
Berhenti-berhenti bang, bos, kita berhenti bos, dah zuhur ni. Ha, berhenti. Tali, tapi tak boleh buat jamak kasar. Kita nak pergi penyamun, ha, contoh. Ha. Nak merentas, nak merentas negara, nak pergi sepadan Siam, nak buat apa? Nak kahwin. Boleh tak buat jamak kasar? Ha. Nak pergi golok, kahwin dua, takut tahun tahu pergi golok. Ha. Boleh tak jamak kasar? Boleh. Ha. Sebab perjalanan tu bukan perjalanan maksiat. Di sisi orang lelaki lah, untuk orang perempuan maksiat lah. Melainkan kalau kita pergi sana dengan makwa kita lah. Pergi sana dalam kita dengan makwa kita, tak boleh. Tapi dalam prosedur baru ni, sembang Dr. Yusri, dia kata orang yang apa nikah kat Siam ni, isteri dia boleh minta fasakh. Isteri boleh minta fasakh. Tak tahu apa illah. Illah tu tak tahu. Illah tu tak tahu apa benda. Kenapa isteri belum minta fasakh? Saya tak cerita panjang lah. Masa tu cerita pasal hal lain kan. Sebab Dr. Yusri kan bini dua kan. Saja nak minta sikit lah ilmu tu. Dr. Yusri kata nak nikah, nikah lah kat Malaysia pun, nikah kat Siam. Kan? Susah, jauh. Lepas tu nak kena bayar ni, bayar ni. Nikah je kat sini. Mentang-mentang dia nak nikah, boleh lah cakap. Jadi perjalanan untuk pergi nikah tu tidak maksiat, boleh boleh buat jamak kasar. Baik, seterusnya soalan yang bagus. Abang Zul tanya macam mana kita bermusafir merentas negeri. Pemerintah kata tak boleh merentas, kita pun merentas. Okey, tengok macam mana macam mana urusan merentas kita. Okey, contohlah biasa orang merentas ni orang yang kerja transporter lah. Macam kawan-kawan saya yang buat towing motor, yang transport, angkat barang, yang bawa 4x4 semua ni, dia punya job dekat luar kawasan. Sekiranya mereka merentas tu dengan ikut prosedur. Ikut prosedur ni dengan surat, ada cop, ada surat MITI kerja apa semua, polis pun dah sign, dia merentas. Maka tak ada masalah lah, dia buat jamak kasar. Tapi kalau dia tak layak merentas, dia ikut jalan tikus. Jalan tikus, nak pergi mana? Nak pergi makan ikan patin kat Temeluh, contohnya. Ikut jalan tikus, sanggup naik bukit, turun bukit, masuk sungai, keluar sungai. Semata-mata nak pergi makan ikan patin kat Temeluh. Maka perjalanan tu dikira maksiat. Sebab dia melanggar arahan pemerintah. Melanggar arahan pemerintah. Ataupun wakil daripada pemerintah, polis lah. Polis kata tak boleh. Masa saya masa PKP tu, ramai orang order saya punya transport, nak hantar barang lah, hantar motor lah, nak pergi pindah rumah, tak boleh. Pergi balai Parui tak boleh, balai Senawang tak boleh, pindah-pindah tak boleh, polis kata. Terpaksa lah, stop dulu, tunggulah nanti apa fasa keberapa baru boleh merentas daerah. Baik. Kemudian dah isyak lah. Isyak lah. Mana tadi? Nombor satu. Okey, nombor dua. Perjalanannya hendaklah tidak kurang daripada dua marhalah. Dua marhalah tadi, kalau saya berpegang kepada 82 kilometer. Saya berpegang pada 82 kilometer. Sebab dalam masalah jarak ni, dalam mazhab Syafi'i khilaf di kalangan ulama. Dalam fiqh manhaji kata 92 km, dalam kitab Taqriratus Sadidah kata 82 km, dalam kitab Yakutun Nafis kata 75 km. Lagi dekat. Tapi saya berpegang kepada 82 km. Okey, macam mana kita nak ukur 82 km tu? Adakah rumah ke rumah? Rumah kita dengan rumah kawan, contohnya. Bukan rumah ke rumah.
negeri ke negeri ataupun daerah ke daerah. Ha. Masuk 82 km tu adalah bermula kita keluar daripada daerah Seremban, masuk ke ke negeri satu lagi. Ha. Masuk ke tol, exit tol. Ha, tol tu pintu lah. Exit tol sampai tol daripada tol Seremban sampai ke tol mana? Ha, tol JB contohnya. Berapa kilometer? Ha, daripada tol JB tu nak sampai ke rumah kawan kita pun jauh juga. Ha, lebih kurang dalam 40 km. Jadi ukur itu bukan daripada rumah kita ke rumah kawan, tapi tol Seremban ke tol contohnya Johor Bahru, berapa jarak kilometer. Tapi JB sendiri maklumlah, lebih lah 80 km. Ha, 200 lebih kilometer, 300 km, kan? Okey, kita ambil dekat sikit. Seremban KL. Seremban KL berapa? 63 km, kan? 62 ke 63? 62 km. Jadi 62 km tak boleh buat jamak lah. 62 km tu daripada mana ke mana? Daripada tol Seremban ke tol Sungai Besi, 62 km. Tapi kalau dah masuk Selangor, contohnya Selangor kat mana? Dekat Rawang. Dalam lagi Rawang. Daripada, jadi tak kira sampai tol Sungai Besi, dikira sampai Rawang lah Selangor. Sebab Rawang tu dah daerah lain dah, negeri lain. Bukan KL lagi dah, tu dah Selangor, Rawang tu. Macam rumah mak saya lah. Rumah mak saya, saya kira Seremban ke Selayang ngam-ngam 83 km. Ngam-ngam 83 km. Jadi saya pun buatlah jamak dan kasar, kan? Kalau daerah ke daerah, maknanya dalam negeri 9 ni tak sesuai lah buat jamak, walaupun melebihi dalam 90 ke 100 km. Boleh buat daerah-daerah, boleh negeri-negeri, boleh. Yang penting 82 km. Ya, kalau dia daerah Seremban, nak pergi ke Jepul, jarak dia memang jauh. Tapi kalau dia ikutkan persempadanan dia, sebelah ke? Jauh bang, Jepul. Yalah, sempadan tu Jepul jauh. Kita nak pergi ke Serem, kita pertama kita mesti lalu Pilah dulu. Pilah dengan Seremban dah daerah lain dah. Pilah dengan Seremban daerah lain. Lepas Kuala Pilah apa? Bahau. Lepas Kuala Pilah Jepul. Dah ada apa? Dah ada Selang dengan Seremban. Seremban, Kuala Pilah, Jepul. Kuala Pilah tu dah bukan Seremban dah, dia lain. Iyalah, kalau daripada Seremban dah sampai ke Jepul tu, Kuala Pilah tu dia dalam 50 km je sempadannya tu, kesempadan antara Seremban dengan Jepul. Kalau lagi, kalau ikut Kelawak lagi dekat. Saya tengok dekat signboard tu 75 km. Daripada Masjid Tuanku tu sampai ke Seremban 75 km. Tak cukup. Tak cukup. Boleh sampai Lui Timur, Lui Barat. Itu masih Negeri Sembilan lagi tu. Masih Negeri Sembilan. Daripada orang daripada Nilai, daripada Nilai pergi ke Jepul. Boleh lah. Lebih 80 km. Tapi kalau daerah contoh kan. Contoh ni Seremban kan. Ni Seremban. Seremban ni besar. Daripada hujung ke hujung 100 km. Contohlah, daripada hujung ke hujung 100 km. Tak boleh buat jamak kasar, walaupun lebih 80 km. Sebab satu daerah. Katalah besar Seremban ya, tapi satu daerah. Tak boleh buat jamak kasar. Melainkan kalau dia merentas daerah, daerah lain, boleh buat jamak kasar. Macam tu. Jadi kita sebenarnya sekarang dah senang dah. Kita boleh tengok Waze. Tekan je maps, kita tahu dah berapa jarak dia. Tekan je jarak, boleh buat jamak ke tak boleh buat jamak. Dekat dalam kita punya tu lah. InsyaAllah. Ada soalan lain?
tak ada, kalau tak ada kita tangguhkan majlis kita malam ni dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.